memang tak ada bagi salam. Terus dia bagi. Ni yang tahun lepas kita gagal eh. Starting terus boom. 20% bang. 20% bang. Batuk lah bernat bang. Tu saya buat apa tu? Gradient eh? Berapa persen? Hah? Serius lah? Hui. 30. Wow. 30 guys. Patutlah minta aku bongkong. Tadi seronok sangat. 48 lagi 2 teh. Wuh, jom kita. Habis. Finishing jom. Tekan. Jom lah, finishing lah. Assalamualaikum semua. Selamat sejahtera. Good morning. Masih fikir-fikir nak pergi ke tak pergi lagi ni. Renew lesen Bukit Bendera. Tapi cerita dia, tahun lepas saya kira gagal lah. Sebab nolak. Diorang ni lulus. Kira hampa biful lah. Tak ada rezeki, kita akan share berapa. Penang Island. InsyaAllah ada rezeki. Apa-apa pun Penang punya bukit ni memang satu level yang lain lah. Bukanlah kata paling susah di Malaysia kan. Kita pun tak pergi sangat semua. Tapi memang worth it untuk try. Agak mencabar untuk menguji ketahanan nanti lah. Bismillah, kita akan try tengok. Bukit ni dia tak ada bagi salam ya. Dia jom kita tengok. Bukit ni memang tak ada bagi salam. Terus dia bagi. So korang semua fokus dekat skrin bawah ni. Tengok bacaan gradient. Tapi dia lambat sikit lah di tap. Sebab kita movement slow. Ni yang tahun lepas kita gagal eh. Starting terus boom. 20% bang. 20% bang. Batuk lah bernat bang. Apa dia bang? Oh, jangan baca harik bang. Aib. Kawan lain. Kita akan highlightkan poin-poin yang pedu. Dia berapa kilo yang kita akan rest bang? Baru belanja eh. Bukit lain selalu warm up dulu. Bukit ni dia bagi dulu, baru rest. Tapi jalan lawa. Jalan turap. View lawa. Rasanya ada pondok satu tepi ni kan. Dia nak pause dia punya autostop. Hai, mana ni? Kacau meter tak autostop ni. Dia tak kerekot. Tengok lori pun struggle nak naik ni. Gerai lalu. Dia kena pandai pujuk diri. Boleh, anda boleh. Cuma mungkin badan terkejut je sebab tiba-tiba terus jumpa gradient yang berbelah-belah persen tu je. Meter saya pun slow sangat ni. Dia anggap saya tak bergerak. So gradient saya ada tempat dia tak boleh baca. Mana eh dua ekor cem eh? Hai, tak nampak. Nak pergi mana ni? Aduh. Batu penanda kilo 1.1. Depan ni eh? Depan ni ada pondok. Kita kereh dulu. Sebab ni bukit akal. Lambat benar sampai. Ni depan ni belanja. Boleh lah sambil recover. Sambil recover sambil jalan. Nasi lemak bagi tadi naik. Sotong ajak main. Ayam. Dua bungkus naik ni. Sini ada kawasan relax sikit. Sampai mana kita tak pasti. Buat recover mana batu dia ni eh. Tanda kilo dia eh. Ni 1.5.
So tadi rider warna pink kan, dia smart lah, dia dah lama main dulu. Dia starting dia slow sebab kami boleh kejar dia. Tapi sampai sini dia, dia tahu recover, dia dia push lah. Dia ada energy lagi. Oh, track memang lawa guys. Track memang lawa. Hai, morning. Wih, belanja lah sini. Tapi lepas ni sakit ni. Apa gerin? Dia slow sangat, dia tak boleh baca. Tapi dalam 20 lebih tu, SS tu 20 lebih tu, SS rapat tu sakit tu ya. Tapi ni dah relax sikit lah benda tadi. Still okay lagi lah. Kita tengok mana dia sakit lagi. 2.2 kita start panjat balik. Tapi still boleh bincang lah banding awal tadi. Ini, ini saya ingat. Ini dia bersambung. Nakal ni, depan ni. Hai, morning. Sam, jom. Oh, baik kuat tau tadi. Ah, ini sambung. Jaga motor. Ni, ni tak panjang. Eh, ini pun tak teruk macam tadi eh. Tu saya buat apa tu? Gradient eh? Berapa persen? Ha? Serius lah? Hui. 30. Wow. Wow. 30 guys. Patutlah, patutlah meter aku bengkong. Morning. Okey, ni boleh terangkat ni. Ni saya ingat. Ah, kuat cem. Ha? Sambung lah. So, ya. Sambung, sambung. Sambung. Dia mesti ada belanja lagi ni. Hai. Morning. Instrumental. Ada sebelum mangluar ada satu lagi. Okay, dalam 3-4 meter kot. Hai. Hai. Dia ajak tu. Hai. Berapa batu kita? Berapa tanda kita? 2 poin? Ada? Oh, cun. Okay, ni okay. Ni not bad. Dia sikit belanja. 2, 3. Come back. Hai, morning. Morning. Pagi. Eh, siang ni nampak penat. Tapi okey. Ha. Dia okey, dia okey. Semua saya komata je. Okey, cun. 3.5 lebih kurang. Dia belanja lagi. Bibak kata Sobri tak rasa pun. Ada. Depan ni rasa belanja lagi ni. Tak silap saya lah. Sebelum Anglo dia belanja. Okay, dia belanja kita ambil.
Oh, kita ambil. Alhamdulillah. Tonton-tonton. Ayah stop. Tadi ya kacau sebab apa komputer. Stop, bangloh. Baik baik eh. Terus. Woi, dia nak terus tu. Tapi tahan ke bateri lain ya. Tahan tu. Weh, lencun baju. Sudah lalu lah. Apa punya penuh gini? Dia orang baju ni memang boleh pergi lah. Dia ayat. Dia dari tadi video ni, aku sedih kat depan je. Hai, ini pun mental tengok ni. Ni dah makin dekat dengan banglo lah. Tadi dah 3.8 lah. Oh, ni pun sakit eh. Sakit ni. Banglo. Ni dia. Banglo ni satu landmark. Lepas ni ada benda yang menyakitkan sikit. Lepas banglo ni climb sakit. Tefah kejap je. Tukar bateri. Recover jap. Tu dia climb yang menyakitkan. Okay, empat yang dah jumpa banglo. Kena silok je. Kira 500 meter lah. Kilo? 5? Sebab 5 lagi belanja. 1 kilo lah. 1 kilo lagi, panjang. Oi, kuat hari ni change way kita. Hai. Macam-macam, ada energy extra, awak tak tahu kenapa. Macam ni tak valid lah. Awak punya segmen keledang itu tak valid lah. Dia tak power balik. Oh, I luck pun tak warna lepas break. Okay, kita jumpa balik rider baju pink tadi. So, kita tengok bergaya. Bukit last ni dia agak ganas. Ini dia dah. Rasanya lepas ni dah belanja. Dia S je lah. Mana? Oh ya, itu sakit. Oh, tak syok rantai baru ni. Lambat masuk. Ikut jalan dia lah. Ya tu. Dia dah tahu dah tu. Hai, kuat champ. Oh, ni nak terangkat ni. Oh, kena kawal badan sini. Okay, lepas. Elok dia bagi jalan tadi, bang. Kalau tak, kita pantai tengah. Hai, kuat je Jimmy ni. Kereta. Tambah gear sikit ni. Hai, laju dia ni. Pecat yong. Hai, laju pula dia ni. Punya ni belanja guys. Woo, jom kita. Habis. Finishing jom. Tekan. Jom bang, finishing bang. Okay, ni relax. Okay, ni relax. Finishing ni. Nampak je jahat tapi okey. Wow, kereta. Ni last. Dia nampak jahat tapi okey. Udah salah gear guys. Hai. Udah. Scam di sini je bang. Naya. Udah habis gear. Tadi seronok sangat. 48 lagi 200. Ha.
Rasa nak habis lah. Atau jauh benar. Aduh, punya saya tekan tadi. Okay, bang, jom. Sampai. Alhamdulillah. Sampai. Hi, morning. Thank you. Yeah. Uncle very sporting. Thank you. Hi, morning, Uncle. Tengok le, dua lagi champ. 6-5 guys, habis. Tu dia. Oh, ini dia guys. Satu nikmat yang indah. Bila anda sampai atas ni. Jem, ada sini Jem. Kita jumpa dengan Abes Dam. Yeah. Ni pun dulu ni lah yang mengajar saya kaki bukit ni. Dia lah. Jumpa pun mula-mula di Geledah. Lepas tu pantang jumpa bukit. Okay, bang. Sini, bang. Okay. Jom minum. Pening area lah, yuk. Ya. Oh, okay. Tipo. Wow, Ipoh mana ni? Kita berhenti dua kali kejap eh. Maknanya 55 minit ni, bawah 55 lah. Berhenti ke? Sekali ke berhenti? Kan saya berhenti kejap sampai jalan tu. Kira bawah 55. Jom, kita bawa Abang Azam ni dulu. Alhamdulillah, kita dah sampai. Kita bawa korang tengok green platform. Cantik ambil gambar. Lepas tu baru kita makan je. Ni kita nak bawa korang tengok viewing platform memang lawa. Sini banyak pagi-pagi ni. Sebab dia orang pun bawa turis-turis untuk pergi bergambar. Memang atas ni lawa. Kalau korang nak bergambar. Oh, King Zam. Dia lah asal-asal je kong kita. Tahun lepas saya bersama Abang Zam juga. Dua-dua gagal. Dua-dua belakang kau pun confident. Udah gear tak cukup. Aduh, pengajaran. Ui, kami salah gear bang tentu. Tengok dah laut. Tapi tak nampak-nampak daripada kamera. Memang korang patut try naik sampai kopi hutan lah eh. Memang lawa view atas ni. Ni tak apa dah. Ni climbing sikit eh. Oh tu ha, view. Oof. Nampak jambatan pertama dan kedua. Okay guys, subhanallah. Subhanallah, memang nampak awan kapek daripada ujung sampai ke ujung awan kapek tu. Tu first bridge kita. Belakang-belakang tu ada second bridge. Boleh nampak second bridge sebenarnya. Tapi ada pokok. Tapi kapek tu memang wow. Dengan gumpal-gumpal ni. Tengok mentari dia lindung itu. Memang cantik cuaca kita hari ni. Jadi kami nak buat anda jalan-jalan kat atas ni memang lawa. Nak penat kayu, okey, kapek pusing atas ni. Oh, sesak. Oh.
Dia berdua kat situ. Wei, dia suruh kau lah. Dia tak bagi kayu. Jadi inilah yang kita nanti-nantikan di Bukit Bendera. Tapi tiang ni buruk betul lah masuk kamera. Ya Allah. Hai. Eh, berapa semangkuk ni? 10 ada? 9? Ni 12. Ni buah saja? Buah saja. Duh? Campur? Ha, campur lah sekian. Basikal ada kat situ? Celah beda hong? Bolehlah nampak bayang-bayang. Sebab kursi dia semua melekat. Tuan pun tak boleh naik jas. So sekarang kita santai kat sini. Sana pun ada cyclist. Kita santai macam ni je. Terbaik. Sebab bike dekat. Dalam tu susah lah. Kursi melekat apa semua. Takut bike budak main-main. Ay, lagi. Ada 10 speed jadi 8 speed nak ya. Esok nak panjat lagi. Naya. Awal lah tapi dah start panas. Sekarang pukul 11.10. Sekejap lagi nak turun dah. Oh memang best. Ni ada pisang ni. Okay, say hi kamera. Okay, kita jumpa okay. Bang Najib. InsyaAllah ada rezeki kita jumpa lagi bang. Tadi jumpa Bro Zamri kat. Eh, ni tak boleh kayuh, dia suruh tolak tu. Orang boleh tengok kan, view kat atas ni memang pedu, memang lawa. Alhamdulillah dah tukar brake baru. Kalau tak memang tak dapat cucuk elak ni.